السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامد حمدا شاكر حمدا يوافي نعموك في مزيده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ردنا بقضائك وصبرنا على بلائك wa auzi'na syukra ni'maika ya allah jadikan kami redha dengan segala takdirmu jadikan kami sabar dengan segala ujianmu dan bimbinglah kami sentiasa syukur kepada nikmatmu Terima kasih yang berusaha saudara pengacara majlis Yang berhormat Tan Sri Noh bin Haji Omar Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Yang berhormat Tuan Muslimin bin Yahya Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi yang bahagia Datuk Nurliza Abdul Rahim, Pengerusi Uda Holdings Berhad Yang diraihkan juga barisan ahli-ahli lembaga pengarah Uda Holdings Selanjutnya, Surveyor Muhammad Salim bin Kailani Presiden, Ketua Pegawai Eksekutif Uda Holdings Berhad Selanjutnya, barisan pegawai-pegawai kementerian dan juga agensi Di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi Seluruh keluarga besar Urban Development Authority of Malaysia atau UDA Holdings Berhad mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian Muslimin Muslimat sekalian <coughs> Allah Yarham Tun Abdul Razak dia pernah berpesan siapa-siapa nak perintah negara ini dia kena ada empat perkara kalau tak ada empat perkara ini mimpi kata dia nak merintah negara ini boleh merintah tak lama pertama sekali siapa ramai yang kedua siapa pandai Yang ketiga siapa kuasai tanah Dan yang keempat siapa kuasai tentera Kalau empat perkara ini dapat dikuasai Dan siapa yang paling ramai dalam empat perkara ini Maka dialah yang paling berkuasa Justru pada tarikh yang sama pada hari ini Genap 50 tahun yang lalu Allahyarham Tun Abdul Razak Telah merasmikan kelahiran Perbadanan Pembangunan Bandar ataupun The Urban Development Authority ataupun UDA mengikut Akta Parlimen No. 6 Perbadanan Pembangunan Bandar tahun 1971. Dan Alhamdulillah pada hari ini selepas 600 bulan atau bersamaan 18,263 hari UDA dilahirkan Hari ini UDA adalah legend dalam bidang property development dan juga asset and facility development di Malaysia. Generasi baru kena bangga kerana saudara-saudara adalah orang yang sedang berada dalam the oldest developers in Malaysia dan antara 10 yang terbaik di negara kita. Inilah UDAH Otai dalam pembinaan new townships, recreation facilities, hotel, commercial centers dan bagai-bagai lagi tetapi ialah saya secara peribadi sangat mengagumi perjalanan Uda sepanjang 50 tahun. Apa sebab? Quiet achiever in the industry, capable but very shy. Ya ini payah, tawaduknya luar biasa sekali. Padahal pencapaiannya luar biasa. Tapi mungkin sebab brand-brand international pun dia kurang bercerita. Orang akan cari juga sebab dia hebat. Tak perlu promosi gila-gila macam orang lain di tangan tuan-tuan lah, mungkin orang ramai tak tahu berdirinya bangunan-bangunan ikonik perbandaran-perbandaran yang hari-hari kita temui semuanya di tangan tuan-tuan Pudu Raya, Daya Bumi, TTDI, Subang Jaya, Bandar Tunggu Senon Taman Pauh Jaya di Penang yang terkenal JB, Bandar Baru Uda Bandar Uda Utama Taman Murni Perdana di Terengganu di tempat saya, Pelindung Heights, Kuantan bandar baru Ampangan dan bagai-bagai lagi. Tak termasuk kompleks membeli belahnya UTC, terminal bas, hartanah, berapa banyak gudang di laut, apa ni kapal di laut, gedung di darat. Lebih 2 juta kaki persegi ruang pengurusan, 900 premis serta lot sewaan di 10 kompleks membeli belah Selian Uda di pertama kompleks Angsana Johor Bahru, Angsana Ipoh, Angsana Seremban. Kalau cerita sampai esok tak habis. Ini yang saya sebutkan Muhammad Tanzri, dia quiet achiever. Orang yang mencapai segala-galanya tapi dia relax saja, dia tenang-tenang saja. Tapi sebab 50 tahun pertama dia quiet achiever, tak tahu lah 50 tahun yang akan datang ini mungkin dia akan menggembar segala kejayaan dia selepas pada ini. Dia bergaduh. Justru pada petang ini masa kita tak banyak sebab makro hukumnya makanan telah terhidang dalam keadaan kita tidak mengusik makanan itu. Semayam pun sama, makro tuan-tuan semayang kalau makanan dah dihidang. Jadi kalau semayam pun makro apa tak lagi ceramah. Jadi kita cepat-cepat ceramah. Petang ini kita ingin melihat bagaimana kita nak panjatkan syukur kepada Allah. Tuan-tuan 50 tahun Allah bagi nikmat. Saya sebutkan tadi sebahagian saja kejayaan tuan-tuan macam mana kita nak panjatkan syukur pertama seperti yang Muhammad Tansi sebut tadi yang begitu juga yang disebutkan oleh pengurusi kita tadi kita bantu orang yang memerlukan kita mesti tolong rakyat yang sedang memerlukan sebab menyantuni orang adalah kerja yang sangat mulia sudah pasti tahun yang mencabar akibat wabak COVID-19 ini telah menyebabkan rakyat bersemangat untuk menceburkan diri dalam bidang keusahawanan tapi saya mereka ini tak ada pengalaman, tak ada ilmu. Maka kita lah yang sama-sama membantu segala agensi-agensi di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi akan membantu. Maka kita santunilah mereka. Saya ucapkan tahniah kepada pihak UDAH seperti yang disebutkan oleh Yang Berhormat Menteri tadi telah memberi pengecualian satu bulan sewa kepada penyewa yang menjual barangan tidak perlu 50% diskaun kepada penyewa yang menjual barangan perlu semasa PKP di semua pusat meli belah di bawah selian Uda di seluruh negara. Ini kerja mulia tuan-tuan. Memang kita habis duit banyak tapi kemuliaan di sisi Allah. Ini kesyukuran kita. Zaman dulu pernah ada satu orang lelaki datang jumpa Nabi dia tanya, "Ya Rasulullah, siapa ke orang yang paling Allah cinta sekali di dunia ini? Dan apakah amalan yang kalau saya buat Allah akan cinta pada saya?" Nabi jawab senang saja. Ahabun nas ilallah anfa'uhum linnas. Orang yang paling Allah cinta adalah orang yang paling bermanfaat kepada semua orang. Ini orang yang paling Allah cintai. Kewujudannya memudahkan semua orang. Ini kerja tuan-tuan lah. Wa ahabul a'mal ilallah azza wa jalla. Dan amalan yang paling Allah cinta, sururun yudkhiluhu ala muslim. Engkau gembirakan hati orang. Semua pekerjaan yang tuan-tuan lakukan ini Semua mengembirakan hati orang Sahabat tanya lagi macam mana cara saya nak gembirakan orang ya Rasulullah Tiga perkara Pertama, yakshfu anhu kurbatan Pertama, kau hilangkan susah dia Dia susah, perniagaannya tak jalan Susah, kau mudahkan urusan dia Maka Allah akan cinta kepada kau Yang kedua, auyukdi anhu dainan Engkau tolong bayarkan hutang dia Ini payah sikit lah Kita nak membayarkan Kita santuni lah Santuni Ini hadis ni Patut pihak bank kena banyak boboh pada bank hadis ini Mudahkan hutang orang Bank rakyat boleh lah letakkan pada dinding dia Yang ketiga Nabi sebut <tuk> Autatrodo'an hujuan Engkau hilangkan lapar dia Dia lapar kita beri makan Sebab itu semua perkara ini kita lihat Uda Holding setelah pun melakukannya Tahniah kita ucapkan Ini cara kita syukur kepada Allah Sehingga kan tuan-tuan Nabi tambah lagi Walaan amshi ma'a akhin li fi hajatin Akulah kata Nabi Kalau aku diberi pilihan Nak itikaf masjid Nabi selama sebulan Ataupun keluar cari orang susah Mana aku pilih Aku akan pilih cari orang susah Walaupun duduk dalam masjid Nabawi I'takif ala hadhal masjid Ya'ni masjid Madinah Syahrun Duduk sebulan masjid Nabi ni aku suka Iktikaf, kita pakej umrah Baru 8 hari duduk masjid Nabawi Tu pun dah rasa masuk surga lah Ini sebulan, duduk masjid Nabawi Nabi kata tak, kalau aku diberi pilihan Keluar cari orang susah Dengan duduk masjid, aku biar cari orang susah Jadi tuan-tuan Inilah kerja kita Adat hidup sama sekampung Sakit senang sama ditampung Labu rugi sama dihitung Beban dan hutang sama ditanggung dalam sempit sama berlindung Bila karam sama mengapung Sama keteluk, sama ketanjung Sama seperiuk, sama selesung Dan barang perlu diingat Isu kemiskinan bandar Adalah salah satu isu yang lahir Daripada perbandaran yang pesat Tuan-tuan buat bandar Tuan-tuan kena ingat Perbandaran melahirkan masalah Selain pembangunan isu kesesakan lalu lintas, isu pengangkutan awam, isu guna kemudahan infrastruktur, isu urus tadbir bandar, salah satu masalah adalah isu kemiskinan bandar. Maka kita sama-sama menangani benda ini. Ada satu kajian saya pernah baca. Penduduk kawasan bandar dijangka mencapai 83.3% menjelang tahun 2025. Ini bermakna bandar-bandar di Malaysia akan berkembang dan berlaku satu pembesaran keluasan kawasan bandar yang sangat pesat dengan fokus kombinasi nasionalnya melibatkan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Lembah Kelang. Maka kesannya kadar penduduk Malaysia yang tinggal di kawasan desa dijangka menurun kepada 23% saja dan hanya tinggal 15% pada tahun 2040 nanti. Sebab itu kerajaan dia dah tengok benda ni akan mendatangkan masalah. Campur dengan PKP lagi Orang akan bagi datang Untuk nak mencari rezeki dan berbagai bagai Justru kerajaan Menerusi rancangan fizikal negara keempat Dia mensasarkan pertumbuhan bandar Nak dihadkan kepada 85% saja Pada tahun 2040 Apa sebab kita khawatir Akan mewujudkan Miskin bandar yang tinggi Tapi benda ni tak akan berlaku Kalau semua orang saling tolong menolong Marilah kita tolong menolong Ini yang pertama untuk bersyukur yang kedua saya pesan pada diri saya dan tuan-tuan, ayolah kita banyakkan bersedekah dan berwakaf bersedekah dan berwakaf ini manifestasi kesyukuran kita bersyukur dengan sedekah, kita bersedekahlah dengan rasa syukur, ha, itu beza, tanya sekali lagi kepada UDA, kerana begitu banyak membantu golongan miskin di kawasan bandar, dengan membaik pulih dan membina rumah-rumah baru kepada penerima-penerima yang telah pun pihak UDA kenal pasti. Begitu juga saya melihat program-program CSR UDA Cares and enriching and enriching Life dan bagai-bagai ini. Alhamdulillah, tanya kita ucapkan. Ini boleh menyebabkan rezeki kita makin murah. Kita duit ni tuan-tuan banyak tuan bagi jangan kira lah. Kalau bab sedekah jangan kira. Jangan kira. Orang kedekut berkira-kira, bakil kedekut setangkai jering. Lama berfikir bila menyara kerana takut tabungnya kering. Jangan takut. Jangan jadi orang kedekut dan tamak Menolong orang dia tak hendak Menimbun harta tak agak-agak Rakyat miskin dia buat tak nampak Hati busuk perangai tak cedak Banyak bersedekah, rezeki murah Dan satu kelebihan ah Ini bagus musim-musim pandemik ini Nabi berjanji siapa banyak sedekah Jauh daripada penyakit Makin banyak sedekah, makin jauh pada penyakit. Dau mardakum bis sadaqah. Kata Nabi, ...ubatilah penyakit yang ada di kalangan kamu... ...dengan membanyakkan bersedekah... ...pernah Ibn Syakir bercerita... ...ada orang jumpa dengan Ibn Mubarak... ...Ibn Mubarak ni guru Imam Bukhari... ...dia tanya, Tuan Guru... ...saya ni luka dekat lutut tujuh tahun... ...puas dah buat dressing, buat macam-macam... ...tetap saja luka, tak ada perubahan... ...apa saya kena buat? ...kata Ibn Mubarak, kau cari satu kampung... ...buat, cari kampung yang selalu tak ada air... ...buatkan satu telaga boring untuk kampung itu lanjarkan dan kamu niat setiap kali orang ambil air ya Allah sembuhkan luka aku dan dia wakafkan satu tangki air ni ternyata luka dia disembuhkan dengan izin Allah sebab itu buat kerja wakaf saya nak kongsi satu cerita di penghujung inilah dulu zaman Nabi ada sekali sahabat-sahabat mengadu ya Rasulullah kita ni dekat Madinah infrastruktur air bersih tak ada nak dapat air yang terawat Kena beli dengan Yahudi Yahudi Ya Rasulullah jual memang harga Yahudi Nama pun harga Yahudi Dia jual mahal Ya Rasulullah Macam mana kami nak buat Kata Nabi beginilah Kita pun baru hijrah ke Madinah Kata Nabi Ma hmm. yashtari hmm. rumata Fayakunu dalwuhu fiha ma'adila il muslimin lahu minhu fil jannah Siapa-siapalah di antara kamu para sahabat Yang berani beli mana-mana telaga Yahudi Terutama telaga rumah Ini tangki yang paling cantik sekali airnya Aku doa setiap kali orang ambil air itu Dia akan dapat pahala sampai kiamat Jadi para sahabat pun berlumba-lumba lah Mana yang ada duit pergi cari Jumpa dengan Yahudi Yahudi ni bila tahu orang Islam nak beli Dia tak nak jual Semua harta semua dia punya Datang seorang dia kata la lil muslimin aku tak akan jual telaga pada orang-orang Islam. Kau nak air aku jual, telaga aku tak jual. Tiba-tiba datang seorang sahabat Nabi yang paling budiman sekali namanya Osman bin Affan. Osman bin Affan ni seorang yang gentleman, very soft spoken, dia ni diplomatik. Baik tu dia jadi khalifah, dia sangat budiman. Dia pandai diplomasi. Dia jumpa dengan Yahudi ni Yahudi ni layan Buat dia orang baik Kata Osman bin Affan Pakcik lah pada saya Tapi saya tak beli semua pakcik Saya beli separuh telaga saja Pakcik jual separuh Jangan jual semua Saya tahu pakcik sayang telaga ni Saya cuma jual separuh Kita buat perjanjian Saya pakai seminggu Pakcik pakai seminggu Berapa pakcik nak jual? Pakcik tu kata Aku jual pada engkau dengan harga 10,000 dirham Tuan-tuan 10 ribu dirham bukan sikit duit Satu dirham 70 ringgit Satu dina 4.25 gram emas. Biar kurang 700 lebih Maknanya zaman itu kalau nilai sekarang 10 ribu dirham 700 ribu Separuh telaga Tapi Osman bin Affan dia nak tunjukkan orang Islam Jangan buat malu company Tak minta kurang pun Bahkan dia tanya berapa pakcik jual Saya jual ini 10 ribu dirham Takpelah pakcik baik punya pasal Saya beli 12 ribu dirham Nganga pak tu. Dia nak tunjuk dia ada duit, sebenarnya dia tak ada duit juga. Tapi nak macam orang kita kadang setengah, kita pergi pasar, beli udang, tanya toke, berapa udang? Oh ini lah, mahal, tak payah tanya lu lah beli ni. Kurang aja bagi sekilo. Padahal duit tak ada sebenarnya. Kita beli sebab sakit hati dia ingat kita tak ada duit. Jadi Osman bin Affan dia tak nak orang pandang rendah macam kita tak ada duit. Tak apa saya beli 12,000 ribu dirham. Mana situ saja sudah hampir 840 ribu. Osman bin Affan boleh bayar. Dia bagi dua dengan Yahudi. Osman dia niatkan Siapa-siapa nak air ambil telaga aku Aku bagi free Jadi sepanjang minggu orang Islam Puluh naik tu siang malam Bila tiba giliran Yahudi buka telaga Tak ada sambutan Akhirnya masuk sebulan dia dah ter terduduk Tak ada sambutan langsung Dia dah menyesal tepuk dai Osman pun datang kata pakcik kenapa muka ada masam Kau tipu aku gini Eh saya tak tipu kita ada agreement di hitam putih mati stamp pergi LHDN semua ada Ini bukan tipu punya perjanjian Pakai lawyer lagi Ginilah pakcik jangan pening-pening Saya dulu sudah bagi pakcik 12 ribu dirham Kalau saya dah jadi pakcik saya dah belanja 12 ribu Pergi jalan buat apa kerja lagi Anak dah besar Ginilah pakcik saya beli pakcik punya telaga Jual pada saya semua Tapi saya nak beli, beli harga 8 ribu dirham saja Take it or leave it Saya beli komplit Mana ni sudah 560 ribu Artinya total telaga 1.4 juta zaman sekarang punya nilai Pakcik tu ya, ok lah ok lah aku, aku jual lah Dia pun beli Osman bin Affan bila dia beli saja telaga itu Dia isytiharkan Ini telaga aku wakaf untuk semua orang nak minum Dia tanam pula sekeliling tu 1550 pokok kurma Dia niat siapa nak makan makan lah Tuan-tuan ajaib Osman bin Affan dah lama meninggal Telaga itu masih ada sampai sekarang Dan pokok kurma tu masih berbuah sampai sekarang Sehingga kerajaan Saudi tak tahu nak buat apa Buahnya orang ramai nak jual ada yang beli. Dialah satu-satu manusia yang dah mati ribu tahun tapi akaun banknya masih ada. Kerajaan Saudi masukkan semua di bawah Kementerian Wakaf Arab Saudi. Duit-duit hasil daripada uh, rumah Abirun Osman ini, Telaga Osman. Masukkan dalam akaun tiap-tiap tahun buat pembangunan. Beberapa tahun lepas kerajaan Saudi dia telah beli sebidang tanah dekat Masjid Nabawi. Tuan-tuan jangan heran kalau pergi Madinah, Projek-projek punya signboard Owner tanah Osman bin Affan Masih sampai sekarang Beli pakai duit Osman bin Affan Kemudian mereka beli sebidang tanah sebelah Masjid Nabawi Ada satu hotel lima bintang Dia pajak pula di situ Keuntungan setahun 50 juta setahun Duit masuk Tak pernah keluar Bila Osman pergi cucuk duit Tak ada Masuk Sampai sekarang Osman bin Affan Manusia paling kaya Duit paling banyak Walaupun dah meninggal Nanti kalau tuan-tuan Dah ada visa Boleh berjalan pergi Madinah Mekah Cari Bekrun Osman 6 km ya daripada Masjid Nambawi Mana tahan kenderaan teksi tu Rofen Bekrun Osman Dia tahu Yang jaga Kelantan Dia tahu ah, Rofen Bekru Semeh Bekru Semeh dia Semeh gapo gapo, Dia Semeh Semeh <laughs> Osman ke Semeh Orang Kelantan Bekru gapo dia Semeh Jadi Mungkin pihak Udaul di Selain daripada kita nak bisnes Adalah benda yang kita boleh wakafkan kita niatkan ya Allah ini legasi aku. Kalau takdirkan akan datang orang Islam mampu ambil, inilah jadi pencen kubur aku. Nak mati nanti mudah-mudahan. Inilah benda-benda yang saya cadangkan boleh kita buat untuk sebagai kesyukuran atas nikmat 50 tahun dan percayalah dengan segala kesyukuran yang kita balikkan semula kepada orang susah ini, mungkin kita akan kekal lagi 100, 200, 300 tahun sebagaimana legasi Osman bin Affan radhiyallahu anhu. Sekadar itulah walaupun banyak nak diterangkan Di masa kita begitu hampir nak maghrib dan sebagainya lagi Sebelum berpisah marilah kita menadah tangan Kita berdoa kepada Allah Moga Allah menerima segala amal kebaikan yang telah kita buat Dan memberikan kepada kita kejayaan Menerusi organisasi yang kita sedang bekerja ini Auzubillahiminasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahihamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi Jama'in barin jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya Allah, engkaulah yang memiliki kuasa pemerintahan, engkaulah yang memuliakan sesiapa yang engkau kehendaki. Kami bersyukur kehadratmu ya Allah atas limpah kurniaan kami dapat berhimpun pada petang ini sama-sama mengenang kembali segala kejayaan dan seterusnya memanjatkan kesyukuran bersempena dengan sambutan jubli emas 50 tahun penubuhan uda yang penuh bersejarah dengan suka duka perjuangan, melalui liku-liku kepayahan, mendaulatkan agenda anak watan, menjuarai kesabaran, meniti semangat perpaduan, menepis segala tomahan agar lahir bangsa yang berwawasan. Ya Allah ya Mudabbiral kaun wa ya Muhawwilal ahwal kami menadah tangan memanjat doa memohon restumu agar segala khidmat bati leluhur kami yang telah lalu engkau berikan ganjaran berkekalan jasa mereka tetap dalam ingatan menabur bakti tanpa mengharap balasan membantu anak bangsa dengan pelbagai pesanan kepada yang telah menemui Tuhan moga roh mereka diangkat di sisi Ar-Rahman kepada rakan-rakan kami yang masih berbakti kami mohon kepadamu ya ilahi agar pertuturan kami pertuturan yang disenangi pendengaran kami pendengaran yang digemari penglihatan kami penglihatan yang diberkati amalan kami amalan yang dirahmati pengorbanan kami pengorbanan yang disyukuri jadikan kami para pendukung dan kaki tangan yang amanah yang jika ada kami disayangi jika kami tiada kami dicari jika kami berkata kami didengari jika kami buat kebajikan kami diteladani jika kami buat kebaikan kami diganjari jika kami berbuat kesalahan kami diampun jika kami pergi kami dirindui jika kami hidup kami berbakti dan jika kami mati kami dirahmati dan dikenang oleh semua Allahumma ja'al jamana hadza jama' جمعا مغفورا وجمعا معصوما وتفارقنا من بعده تفارقا معصوما تفارقا مغفورا وتفارقا وتفارق مرحوما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه بركة وسلم والحمد لله رب العالمين. sekadar وبالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته Wallahu aalam. Wa Terima kasih diucapkan kepada Yang Hormat Ustaz Datuk Badlishah atas tazkirah dan pimpinan doa selamat sebentar tadi. Semoga apa yang kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dimakbulkan dan uda akan terus menjadi salah satu syarikat pembangunan hartanah dan pengurusan aset yang paling berjaya di Malaysia. Insya-Allah. Majlis seterusnya menjemput Yang Berhormat Menteri di dehormat